tak fahamlah Fatih, kenapa you ajak I pergi sini? You boleh je ajak I pergi gym ke indoor kan? Eh, jap. Checklist kita dah ada ke? Ha, semenjak I dapat ilham kita nak pergi Bangkok hari tu, I dah buat dah checklist travel kita. Tapi babe, you dah tahu ke kita nak pergi mana? Memang nak tanya sekarang ke? Kita boleh pergi Ikon Siam, Chatuchak, Night Market, Floating Market. Tapi Faz, kita kena beli travel insurance juga tau. Tapi kenapa? Bangkok tu bukannya jauh sangat pun Fatih. Tapi Faz, kalau flight you delay ke, bag you hilang ke, pasport you hilang ke, siapa nak tanggung semua tu? Tak apa. Kalau you nak beli, you beli dulu. Okay? Okay. Dapatkan perlindungan semasa anda mengembara di dalam atau luar negara dengan TripCare 360 Takaful. Muat turun Etika Plus di Google Play dan Apple App Store sekarang.